Bismillahirrahmanirrahim. Oke, kita sambung perbahasan kita. Jadi mana tadi tuh? Nah, jadi syarat yang pertama bagi naqq tadi, syarat pertamanya ialah bahawa tiada lampau ia naqq tadi daripada 15 hari. Tak lebih daripada 15 hari lah, yakni dalam tempoh 15 hari. Keduanya, bahawa tiada kurang perhimpunan darah itu daripada sehari semalam. Maksudnya kalau keluar keluar stop, jadi jumlah hari itu mesti lebih 24 jam dan ke atas. 24 jam dan ke atas tu celah-celah tu baru nak boleh dihukumkan naqq, tah pandangan muktamad tadi. Ha, kemudian hak yang nombor 3 ni. Sangkut pula. Cepik tadi ada mesej masuk. Kredit habis. Tidak, batal ke lah. Jadi yang ketiga kata bahawa ada naqq itu lebih daripada fatrah yang teradat antara darah haid. Lagu mana? Asalnya ialah dulu ngaji wallahu'alam Tok Guru pun. Tok Guru wallahu'alam. Dan kita baca-baca semalam pun tak dapat lagi. Lagu mana taswir masalah ni? Tanya ustaz pun tak dapat juga. Yang tahunya katanya hak ni asal daripada ibarat kitab Raudhatul Talibin dengan dengan syarah Imam Rafi'i. Dan ini katanya syarat Imamul Haramain rahimahullahu taala. Okey, tak apalah. Pagi tadi telaah kita kitab An-Najmul Wahash bi syarhil Minhash, kata faham masalah ni sebab dia buat tafriq. Tafriq faham dulu lah. Jadi macam ni, contoh 1 hingga 5 tadi kita buat, 1 hingga 5 ni keluar darah. Okey. 1 hingga 5 ni keluar darah. Okey. Kemudian 6, 7, 8 fatrah. Fatrah dengan makna tak keluar darah secara mengalir tapi haid sebab sumbat kapah. Okey. Sebab sumbat kapah. Kemudian hari yang ke-9, hari yang ke-10 mari haid balik. Mari keluar darah semula. Okey, keluar darah semula. Hari ke-11, hari ke-12, hari ke-13, hari ke-14 suci naqq. Tu suci naqq. Hari ke-15 datang darah lagi. Kemudian berhenti. Okey. Mana naqq 4 hari tu. Hari ke-11, 12, 13, 14. Fatrah 3 hari. 6, 7, 8. Jadi naqq ni masa naqq 4 hari. Masa fatrah 3 hari ya. Maka fatrah lebih daripada naqq betul. Naqq lebih daripada fatrah. Ha. Naqq lebih daripada fatrah. Naqq 4 hari. Fatrah 3 hari. Ni syarat dia bahawa ada naqq itu lebih. Maka tafriq dalam kitab An-Najmul Wahash, bila naqq itu masa dia lebih daripada fatrah, maka tak ada khilaf naqq itu haid juga. Tu tak ada khilaf sahak dengan talfiq bahawasanya naqq ini haid juga. Tak ada khilaf. Bahkan bersepakat kata naqq apabila bilangan hari dia, bilangan hari dia ataupun bilangan tempoh yang naqq ini lebih daripada fatrah yang teradat tadi tu, maka tak ada khilaf fatrah, tak ada khilaf naqq tadi juga adalah haid. Tu yang khilaf sahak dengan talfiq yang kita bahas ni apa dia? Iaitu bila fatrah tadi bila naqq tadi kurang daripada fatrah. Tu bila naqq tadi kurang daripada fatrah. Ni kata lebih. Ni kurang. Kurang. Contoh 1 sampai 5 keluar darah. 6 7 8 fatrah. 9 10 keluar darah. 11 12 naqq. 13 14 keluar darah. Kemudian berhenti. Okey. Ini taswir masalah lah nak faham syarat keempat ni. Syarat keempat ni. Kalau ada fatrah lah, kalau ada fatrah. Kalau ada fatrah. Okey. 3 hari fatrah, 2 hari naqq.
fatrah lebih ni daripada nakok, nakok kurang. Ha, inilah yang dibahaskan sahak dengan lakot pada zohi, ibaratnya yang kata khilah haid ke suci ni, dua hari yang nakok ni. Sebab apa? Sebab dia ni kurang hari dia daripada fatrah. Fatrah tiga hari, apa nama tu, nakok dua hari. Ah, ha, maka langgar syarat ni, ha, maka berlaku khilaf. Itu sahaja khilaf antara sahak dengan talfiq pada masalah kalau berlaku fatrah dalam adat tadi, dalam masa yang sama ada naqaq dan naqaq itu kurang daripada jumlah hari ataupun bilangan fatrah, maka itu yang khilaf haid ke suci. Adapun kalau fatrah lebih, kalau naqaq lebih, fatrah dia kurang, maka tak ada khilaf naqaq ini haid. Ha, tu kalau ada naqaq lah dalam waktu adat tu. Ha, itulah perbahasan syarat yang ketiga. Ha, tu. Tapi dalam kitab-kitab mutaakhirin tak ada ni syarat ni, tak ada. Ha, mungkin qilah lah pandangan ni, mungkin qilah. Mungkin qilah. Baik. Ha, sebab tak ada secara soleh lah kitab-kitab mutaakhir, tak ada. Ibanah pun tak ada. Ha, eh. Ni kalau ada fatrah, kalau ada naqaq lah. Ha, eh. Kalau ada fatrah, kalau ada naqaq. Ha, kalau ada naqaq saja lain lah. Ha, ni fatrah naqaq. Jadi nak hukumkan fatrah itu, nak hukumkan fatrah memang haid. Nak hukumkan naqaq itu haid ke tidak, kena tengok. Kalau dia tu ada waktu tu keluar fatrah, dalam masa yang sama ada naqaq, tengok lebih ke tak waktu naqaq dengan fatrah. Kalau lebih, maka tak ada khilaf, itu adalah haid. Kalau kurang, barulah dia khilaf antara sahak dengan talfiq tadi. Ha, itu kalau ada naqaq dan fatrah lah. Ha, itu syarat ketika zohir ibarat dia. Tapi hak kita mengaji dulu, la mafhum lah lah, tak ada mafhum. Okay, macam payah. Tapi kita jumpa ibarat tu, oh, tadi pagi lah baru jumpa. Tidak ni pun masalah, wallahualam juga. Syarat yang ketiga, tapi kitab-kitab mutaakhir memang tak ada lah. Dia hanya dua, iaitu dua tadi tu ya. Yang ketiga tak ada. Tu, okay. Okay. Nah, mungkin berlaku khilaf lah syarat yang ketiga tu, mungkin, mungkin saja. Mungkin. Wallahualam, tu zohir ibarat. Nanti saya push lah ibarat tu dalam push dalam grup An-Najmul Wahash. Boleh tengok sendirilah ibarat tu. Habis, kemudian kata musannif rahimahullahu taala, jadi apa ni, kat mana dah, jika diperoleh syaratnya, jika diperoleh syaratnya, oh, habis ni apa yang kita tulis ni, tak apalah, jalan dulu. Kemudian kata musannif, dan demikian lagi darah yang keluar kemudian daripada anggota yang bercerai. Bermula darah yang keluar, yakni darah, darah yang keluar antara kanak-kanak yang kembar. Bayilah. Darah yang keluar antara kanak-kanak yang kembar. Kanak-kanak kembar, bahasa Arab dia panggil atau amaini. Dua kembar. Okey. Atau amaini. Jadi contoh, seorang dah keluar dah, kemudian nak tunggu seorang lagi tu sehari contohnya. Keluar darah, cukup syarat haid tak? Haid. Tu. Bermula darah yang keluar antara darah, antara dua, bukan antara darah tu, antara dua kanak-kanak. La'ala sawab dua, bukan darah. Tu. Kanak-kanak yang kembar itu darah haid. Bila darah haid? Jika diperoleh syaratnya. Dobek. Darah haid ni darah ini dihukumkan haid bila keluar antara dua anak kembar dengan cukup syarat atas pandangan mu'tamad. Dalam An-Najmul Wahash Bisharhil Minhash, Syekh Ad-Damiri rahimahullah sebut khilaf. Ada yang kata fasad, ada yang kata haid. Maka haid ni mu'tamad. Sebab apa? Sebab dalam kitab Tuhfatul Muhtash Bisharhil Minhash, Syekh Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah sebut haid saja. Dia tak sebut khilaf antara fasad. Makna dia sokong haid lah. Itu pandangan mu'tamad. Habis, mudah tu. Dan demikian lagi darah yang keluar kemudian, yakni selepas daripada anggota yang bercerai daripada kanak-kanak yang di dalam perut. Iaitu darah tu darah haid juga apabila diperoleh syaratnya nyo haid. Oh, macam mana? Dia ada anak dalam perut. Dia terang-terang keluar tangan dia.
keluar tangan ni, badan tu ada lagi dalam tu, badan anak. Aduh. Lepas tu nak turut, nak teran semua tak boleh. Doktor kata, eh tak boleh ni, kena tunggu 3 hari. Tu contoh. Dan tunggu 3 hari tu keluar darah. Darah apa tu? Haid lah, kalau cukup syarat. Tu taswih masalah lah berlaku. Kedak lah cerita lah tu. Kuk-kuk lah berlaku kan. Hari tu. Jadi darah yang keluar kemudian, yakni selepas daripada anggota yang bercerai daripada kanak-kanak, dia kan ada anak, tiba-tiba terang-terang keluar tangannya. Lagi tangan sebelah, badan dengan dua kaki dengan kepala lah ada dalam lagi. Tu. Lepas tu nak terang seterusnya, doktor kata, kena tunggu 3 hari lah ni. Dalam tunggu 3 hari kat dalam bilik tu keluar darah. Darah apa tu? Kalau cukup syarat. Tu. Dia tak panggil darah nipah lagi sebab darah nipah kena kosong rahim ni, tak kosong lagi. Tu je kaedah dia. Tu. Bukan ia darah yang keluar tu darah nipas. Bukan, kerana keluarnya nyo darah tadi sebelum kosong peranakan daripada kanak-kanak. Kanak-kanak anak tadi ada lagi, cuma tangan dia terputih keluar. Tu keluar darah. Darah apa tu? Darah haid. Kalau cukup syarat lah, 24 jam tak lebih tempoh 15 hari. Lebih kurang macam tu lah, macam dulu. Habis. Dan demikian lagi darah yang dilihat oleh perempuan yang bunting, yakni beranak, yang ni yang hamil mengandung, maka iaitu darah yang keluar waktu bunting tu darah haid. Bila? Apabila diperoleh syaratnya, syarat haid seperti yang telah terdahulu kenyataannya, kenyataan syarat bagi darah haid seperti yang telah dahulu kenyataannya, kenyataan syarat bagi darah haid. Tu okey. Tu disebut dalam kitab Tuhfatul Muhtaj bi Syarhil Minhaj, Syekh Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah mengatakan hukum dia haid apabila darah itu keluar waktu hamil. Kenapa? Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, damul aswadi yu'rafu, bermula darah hitam itu dikenalkan dia. Baik. Satu dalil. Yang kedua, Syekh Ibn Hajar kata, dikatakan darah yang keluar waktu hamil itu juga darah haid. Kerana apa? Kerana tak menegah, tak menghalang darah tersebut oleh seorang perempuan menyusu. Okey. Kalau ada lah. Itu okey. Sebab apa? Sebab tidak menegah seseorang itu menyusu apabila keluar darah. Okey. Dalam kitab sebut, hari ada sebut lah, kitab Syekh Ibn Mulaqin sebut, kata biasanya orang yang menyusu dan orang yang hamil ni tak keluar darah. Tu biasanya orang yang menyusu dengan orang yang hamil ni goliknya tak keluar darah. Tapi keluar juga. Tak apa, keluar. Tu boleh tak? Boleh. Tu boleh tak? Boleh. Jadi haid tak? Jadi haid. Tu okey. Kerana ilat yang kedua apa? Ilat yang kedua, Syekh Ibn Hajar kata, sebab darah tersebut tidak dihalangkan kalaulah ibu tu menyusu. Ibu tu sedang menyusu, boleh tak keluar darah? Boleh. Kalau keluar tu haid tak? Haid lah. Sama jugalah waktu hamil, keluar darah haid lah. Haid lah juga. Seperti mana waktu menyusu ghalibnya tak keluar darah haid, bila menyusu tiba-tiba keluar darah, dihukumkan haid tak? Haid lah. Hamil pun samalah. Itu lah hujah dia. Tu. Ula Syekh Ibn Hajar kata, adapun dari sudut perempuan tu hamil, perempuan tu mengandung, tersumbat tempat keluar darah haid tu atas jalan ghalib. Syekh Ibn Hajar kuatkan lagi kata, adapun dari sudut perempuan tu hamil, bunting, tersumbat tempat keluar darah haid tu, itu ghalib. Sebab tu, sebab tu ghalibnya tak keluar darah waktu mengandung, tapi ada yang keluar. Dah ada yang keluar tu menyalahi ke? Dah. Apa? Darah fasad ke? Dah. Haid. Sebab apa? Sebab ghalib sahaja. Bila mengandung, tempat keluar darah haid tu tersumbat. Tersumbat dengan anak tu lah. Nak keluar lagi mana? Duduk kumpul di situ lah. Anak makan darah tu. Ghalib sahaja. Tu okey.
Syekh Ibnu Mulaqin rahimahullah ta'ala sebut dalam Umdatul Muhtaj Bisharhil Minhaj, katanya dihukumkan haid bagi perempuan yang hamil tu sebab apa? Sebab hamil tu aridi. Oh pula. Hamil tu aridi, perkara yang mendatang, baru mari ya. Sedangkan haid ni memang asal fitrahnya perempuan ni haid. Hamil tu baru mari ya. Aridi. Tu ke okay? Aridi. Dan waktu hamil itu juga tidak menegah daripada keluarnya darah istihadah, keluarnya darah fasad. Maka begitu jugalah tak menghalang seseorang waktu hamil itu keluar darah haid. Ha, tu hujah dia. Waktu hamil keluar darah istihadah boleh tak? Boleh. Ha, bila boleh keluar darah istihadah, darah haid boleh. Ha, bila keluar darah fasad waktu hamil boleh, ha, darah haid pun boleh. Ha, itu. Tu Syekh Ibnu Mulaqin sebut. Tu okey. Habis. Itu pandangan mu'tamad. Pandangan mu'tamad mazhab Syafi'i. Hit. Pandangan yang kedua, Syekh Ibnu Mulaqin kata darah tersebut darah fasad. Darah tersebut darah fasad. Elak bagi kata darah fasad ialah kerana tersumbat lubang tempat keluar darah haid itu pada golib. Oh, dia ambil itu. Eh, tolaklah dia tak sebut pada golib. Dia kerana dia elakkan kata darah fasad sebab apa? Sebab tempat yang keluar darah haid tu tersumbat. Maka darah yang keluar itu fasad bukan haid. Ha, tu pandangan kedua lah. Fasad. Tu pandangan dhaif. Dan darah fasad ini ialah pandangan mu'tamad mazhab Hanbali, Maliki dengan Abu Hanifah. Tiga mazhab ni kata fasad. Mazhab Syafi'i saja mu'tamad kata haid. Oh, hebat ni mazhab Syafi'i ni. Dan sebahagian ulama Syafi'i lah kata fasad. Oh, jadi mu'tamad haid. Sebab ilat tadi ya. Hujah kuat juga. Ha, tu okey. Habis. Maka bila kata darah fasad, dalam kitab An-Najmul Wahash Bisharhil Minhash, Al-Imam Ad-Damiri rahimahullah sebut, maka dia hadahlah darah tu. Darah tu darah hadahlah dia panggil. Kena bersih, kena sumbat lah. Ha, kena sumbat isobah lah macam dulu. Kalau dia bertusan keluar contohnya, ha, kena sumbat isobah lah, wuduk segera macam mana macam dulu tu lah. Ha, sebab dia itu adalah hadas. Bila hadas, kalau sentiasa keluar, dia panggil hadas ad-daim. Sentiasa berhadas. Ha, maka kena muamalah dia macam hadasud daim. Ha, kan payah lagu tu. Kalau 15 hari keluar darah, jenuh nak kena sumbat pulak. Dalam gandung sumbat pulak. Baik ambil hukum haid senang. Oh, aku tak payah bayang, tak payah puasa. Sebab apa haid? Ha, kan senang. Tak payah nak sumbat-sumbat lah. Ha, kalau pilih pandangan fasad, nak kena sumbat lah. Dah keluar darah nak semayang. Ha, tu. Kan bayar tu. Ha, tu okey. Dalam kitab Umdatul Muhtaj Bisharhil Minhaj, Syekh Ibnu Mulaqin rahimahullah ta'ala sebut, tak haram tolak waktu haid. Tak haram. Tu tidak haram hukum dia tolak waktu haid. Tak haram. Dan juga tak terputus iddah apabila suci waktu hamil. Tak terputus. Tak terputus. Tak terputus iddah apabila suci waktu hamil, dan tidak haram untuk cerai isteri waktu hamil, kata Umdatul Muhtaj. Sebab apa tidak terputus iddah apabila suci itu? Kerana dia panggil diri dia tu tak menunjukkan bara'atul rahim. Apa bara'atul rahim? Dirinya tu rahimnya tak kosong lagi. Ha, tu okey. Jadi bila rahimnya tak kosong lagi, dia hukum khusus. Kalau rahimnya sudah kosong, maka barulah boleh hukum. Okey. Boleh hukum ni haram ke boleh? Haram ke tidak, tetap jatuh juga ya talak tu. Cuma nak dari sudut hukum haram ke tidak talak tu. Waktu hamil tak haram. Dan kalau talak juga jatuh lah. Dan waktu suci waktu dia hamil, waktu hamil kan atas hukum muktamadnya haid. Okey, waktu lepas dia haid tu dia suci waktu hamil tu. Adakah terputus iddah dia? Tak putus. Tak terputus iddah. Tu okey, iddah dia putus bila? Iddah dia habis bila? Bila beranak. Wad'ul hamil dia panggil. Beranak bila beranak. Apa-apa iddah lah, beranak. Bila beranak, kena beranak baru habis iddah. Tu ya.
Dia tak kira waktu suci, waktu habis, tak kira habis iddah, tak kira. Tu. Melainkan, kata Syekh Ibn Mulaqin rahimahullahu ta'ala, melainkan kalau yang hamil tu sebab zina. Hamil sebab zina tu, kalau dia tolak, suami dia tolak, isteri dia zina, mengandung contohnya, suami pun tolak dia waktu mengandung. Okey? Tolak dia waktu mengandung. Okey? Tu. Waktu mengandung dia tolak isteri dia yang hamil hasil zina. Maka lagu mana? Waktu suci dia tu kira ke tak? Atas pandangan asah kira. Tu. Okey? Kira iddah lah, iddah. Ya, kira iddah. Jatuh tolak tak? Jatuh tolak. Dia tolak isteri dia yang berzina, tengah bunting, tengah beranak isteri dia tu, mengandung. Dia pun tolak, tolak tiga contohnya, tolak dua. Jatuh dah tolak, jatuh. Kemudian saat lagi, berlaku iddah lah. Bila berlaku iddah, lepas haid waktu hamil contohnya. Waktu hamil dia haid, lepas tu suci. Kira dah iddah dia? Kira. Sebab apa? Sebab dari sudut uruf, anak yang zina ni, anak yang zina ni seolah-olah makdum, tak ada. Dari sudut uruf, dari sudut adat, berzina ni dari sudut urufnya tak ada. Asalnya tak ada. Yang dia tak diiktiraf syarak lah. Oh, bahaya juga orang zina. Dia tidak diiktiraf syarak. Zina tu seperti anak yang zina tu seperti tak ada. Pada pada perkara adat tak ada. Dari sudut adat memang seolah-olah tak ada zina. Sebab apa? Sebab adatnya orang kahwin. Kahwin hasil daripada halal nikah, barulah ada anak. Diiktiraf anak tu. Kalau zina tak diiktiraf. Bila berlaku jatuh talak, lepas tu sehari dia suci, jatuh tak, habis tak iddah dia, kira tak iddah dia waktu dia suci, waktu hamil tu, ya, atas pandangan asah. Tu. Okay. Okey, dalam kitab An-Najmul Wahash Bisharhil Minhash Al-Syikh Ad-Damiri rahimahullahu ta'ala, pandangan yang khilaf antara haid dengan darah fasad waktu mengandung tadi, sebahagian ulama' kata, sebahagian ulama' kata yang khilaf antara haid dengan nifah tadi tu, haid dengan darah fasad itu berlaku khilaf tu apabila selepas bergerak anak dalam perut. Tu. Waktu sudah bergerak anak dalam perut, maka waktu lepas pada tu keluar darah, maka barulah hukum khilaf haid ke fasad. Lepas bergerak perut, anak menggerak-gerakkan perut mak dia. Adapun sebelum bergeraknya anak dalam perut, keluar darah, maka secara qat'i, secara pasti hukum dia haid. Itu sebahagian ulama sebutlah. Dan ni bukan muktamad lah. Semua ada mensyaratkan gitu. Dan sebahagian ulama' pula mengatakan bahawasanya yang berlaku khilaf antara darah fasad dengan darah haid ni apabila sudah melebihi 40 hari daripada beranak dia. 40 hari daripada lebih beranak dia, keluar darah. Darah apa tu? Baru berlaku khilaf fasad ke haid. Sebagai ulama' itu pula 40 hari. Tadi bergerak anak, ni 40 hari. Tapi tu semua da'ih lah belakang. Yang muktamadnya asal beranak je, lepas tu keluar darah, khilaf lalu lah. Muktamad haid lah. Tu okay. Darah pula, okay, dalam kitab An-Najmul Wahash syarah lagi kata, darah talak serta keluar anak. Darah anak, doktoran anak tu, wek-wek tu. Keluar anak tu, di samping keluar anak, keluar darah. Dia panggil darah talak. Darah talak tu hukum apa? Tak hukum apa-apa. Bukan haid, bukan nifah. Atas pandangan asah. Tapi dengan syarat lah, tak keluar haid sebelum dia lah. Macam dulu dalam Hasyiah Syirwani sebut, darah talak tu boleh jadi haid bila bersambung sebelumnya, 24 jam sebelumnya cukup. Lepas 24 jam, contoh hari nak beranak, semalam tu 24 jam sebelum tu keluar darah, keluar darah, keluar darah, sampailah darah tolak ni sampai beranak, darah tolak tu tetap haid. Ini masalah tak keluar darah. Tiba-tiba keluar darah tolak serta anak tu, adakah haid? Bukan haid. Nipah ke? Bukan nipah ke? Tu okey. Bukan haid dan bukan nipah. Atas pandangan asah lah. Yang kata bukan nifah ni atas pandangan asah. Okey.
Bukan haid, bukan nifah, atas pandangan asah. Bukan nifah lah khususnya, atas pandangan asah. Sebab ada khilaf, kalau mazhab lain tu ada khilaf sebenarnya. Kalau darah tu keluar waktu teran anak tu, dah darah nifah ke belum? Khilaf. Mazhab Syafi'i kena kosong rahim. Mazhab lain lah, tak silapnya dia kata nifah dah. Okay. Maka tak wajib semayang dah. Mazhab Syafi'i wajib semayang lagi sebab bukan haid tu. Kalau boleh semayang lah. Okay. Kalau boleh semayang dengan kodar-kodarnya, kalau boleh semayang contohnya. Tu. Kalau tak boleh semayang, wajib azam nak kena qada, wajib. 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 Kalau atas pandangan nifah dah, wuzuk lah. Kalau dengan syarat tak masuk waktu lagi lah. Kalau masuk waktu, segang banyak dah, sempat buat waktu tu, tapi dah kena wuzuk ni, kena qada lah juga. Tu lain lah. Tu darah talaq. Adapun darah yang sebelum talaq, adapun darah yang keluar, adapun darah yang keluar sebelum darah talak, sebelum darah sakit beranak, sebelum darah sakit beranak keluar darah. Dalam kitab Raudhatut Talibin, Imam Nawawi sebut tidak ada khilaf ulama bahawasanya darah yang keluar sebelum talak itu bukan nifah. Tak ada khilaf. Mana tak ada khilaf lah. Adakah darah yang keluar sebelum talak itu nifah? Tak. Yang khilafnya bila? Yang khilaf masa keluar anak serta darah tu. Hak tu khilaf. Pandangan asah, dia bukan nifah lagi. Sebab syarat mazhab Syafi'i kena kosong rahim semua. Okay. Al-Imam Al-Mawardi rahimahullah sebut dalam Al-Hawil Kabir, syarah kepada Mukhtasar Al-Muzani. Hawil Kabir. Memang kabir sungguh lah. Al-Hawil Kabir, Al-Imam Al-Mawardi rahimahullahu ta'ala kata, darah yang keluar sebelum darah talak itu dihukumkan nipah juga apabila bersambung dengan darah nipah. Pulak dah. Okay. Maksudnya betul-betul sebelum talak tu. Okay, sebelum talak tu. Sebelum talak tu. Keluar-keluar terang-terang anak tu. Kosong rahim. Lepas tu nipah lalu. Sambung tak? Sambung. Sambung maka hak sebelum talak tu juga nipah. Tapi kau da'ih lah kau lah ni. Saya sebut ya. Sebab kita sebut. Nipah juga apabila bersambung dengan darah nipah. Dia jadi nipah juga apabila sambung dengan darah nipah. Sambung. Tapi mu'tamadnya tidak. Tak dihukumkan nipah kalau sebelum kosong rahim. Tak dinamakan nipah lagi. Senang. Kalau waktu keluar anak serta darah talak, itu khilaf. Karena asah bukan nipah juga. Sebab dia tak kosong rahim lagi. Macam tadi ibarat Sabila kata, kalau terkeluar potongan bayi tadi, tangan kau, kaki dia kau, tapi anak ada dalam ni, keluar darah. Hei tak? Hei. Sebab tak kosong rahim lagi, tak boleh panggil nipah. Kalau cukup syarat lah haid tu. Tu. Jadi nipah dia, formula dia ialah apabila kosong rahim. Kosong rahim daripada anak. Masalah, kalau kosong rahim daripada anak, kantung anak ada lagi, lepas tu keluar darah. Darah tu apa? Darah tu nipah. Dia tak syarat kantung, tak syarat. Dia syarat anak ya. Dia syarat anak saja. Kantung kalau dalam lagi keluar darah, darah tu darah nipah dah. Bukan haid. Okay. Dia kosong rahim daripada anak. Anak kantung itu bukan sebahagian daripada anak, bukan juzuk daripada anak, maka dia tidak dikira sebagai anak. Maka keluar anak tu, lepas tu ada baki kantung tu, tak ada lagi contohnya, lepas tu keluar darah. Darah tu apa? Nipah. Sebab apa? Sebab syaratnya keluar anak, dan kantung tu bukan sebahagian daripada anak, maka tak dikira anak lah kantung tu. Yang kira anaknya badan tu. Okay. Jaga-jaga bini tanya, oi bang, oi kantung ada dalam ni 3 hari, doktor kata lepas 3 hari boleh buang. Macam mana oi, dah keluar darah hehe kan nipah. Tu abang pun tak tahu, tanya ustaz tak erti kau kita tak erti tak mengaji. Tu padan dia kata tak erti tu. Kalau dia kata mayang lah, mampus gitu. Mayang lah, keluar darah tak keluar darah tu. Tak apa, uzur. Tak payah semayang lah.
Tak payah sembayang ke, sembayang ke, ikut isyihat dia. Okay, kantong dia bukan kategori juzuk anak. Maka bila keluar anak masih lagi kekal kantong, maka hukum keluar darah selepas tu nifas, bukan haid. Okay, adakah faham ataupun tidak? Habislah. Wallahu'alam. Asalnya nak baca sampai aqalu nifah bermuka surat sebelah tu, tapi bila tengok tadi kitab syuruh minhaj, oi banyak juga dia syarah, jadi kita slow-slow lah. Tak mahu laju-laju, bentang-bentang nak khatam tu. Lagi semuka lagi. Geram tak geram, lagi semuka lagi. Okay. Adakah faham ataupun tidak? Sila respon. Penatnya ngajar sambilan. Ngajar sambilan lah paling penat kali. Kita lain tak penat pun. Allah, betul lah poin. Kita ambil baca kitab besar-besar. Tidak dahlah free. Free pula tu. Kita hak payah kali. Ha, hangpa tukar dengar tekan dobik ya. Nah, tekan dobik tak mengaji apa, tak ulang kaji, tak apa belum tu. Tinggal dengar ya. Dobik habis. Oh mudah kan. Kita hak payah ha. Daripada semalam baca kitab tak jumpa, tanya ni, tak jumpa juga, baca sendiri jumpa. Oh lega. Sikit kepala. Hak ni kita hak paling sikit kepala eh. Pas ni tak mau baca lah kat orang. Kalau orang kata eh, tolong baca kita eh. Ha ni ambil link. tu ambil link. Ambil link ni api dengar lah sendiri. Ni dobek ni tebal ni. Oh tebal. Tu ada 70 lebih muka. Muka depan belakang 70 lebih. Kalau hampa cantik dobek kurang pada tu, hampa ni hebat lah. Alim lah. Oh, alim kabir. Alim kabir. Kalau dia hamil lepas tu gugur keluar kantung pun. Gugur anak lepas pada gugur tu keluar darah, nipah hukum dia. Hukum dia nipah. Nantilah akan datang. Akan datang dah lah sebut tu lah kita. Tak mari lagi eh. Dia beranak-beranak gugur tu apa, walaupun mudrah, walaupun alaqah gugur, lepas pada tu keluar tu darah apa, darah nipas. Ada orang ngajak darah, hei ustazah, hei ada orang ngajak ustazah tu ada mengajak seorang tu, dia kata tu darah hei perempuan. Allah mak, mati aku. Dia kata tuan-tuan, kalau gugur perempuan masuk TV bah, masuk TV. Berapa juta orang tengok tak tahu. Ustazah. Adalah ustazah orang mau cakap. Ustazah memang macam tu. Ustazah merepek-merepek masuk TV. Tu masuk TV lah kau, merepek-merepek mengajar silap lah kau. Nyesatkan orang. Dia kata apa? Oh, kalau tuan-tuan, kalau perempuan ni kalau gugur anak tu, kalau keluar daging je ataupun keluar ketulan-ketulan gitu, kan? Itu lepas pada tu keluar darah tu kan nipas tu, hei. Alamak terus. Aduh. Tak tahu lah. Lantok hang lah ambil pada mana aku tak tahu. Dalam kitab Tuhfah sebut, ni nak datang ah, kalau sebab tu saya tak baca laju-laju nipah. Asalnya nak baca nipah kali. Minggu depan tu mustahadhah dah, tapi kita relax-relax sajalah nak pergi mana kan. Kita hurai detail satu-satu, biar jelas. Alamak, dia kata, hai pun. Jeng belakang lah. Lagi tak Tuhfah jelas-jelas kata, dia buat royah lagi. Walau mudghatan wa alaqatan. Walaupun alaqah dan mudghah. Mudrah tu seketul daging. Alaqah seketul darah. Keluar. Gugur tak? Gugur. Lepas tu keluar darah tu. Nipah tak? Nipah. Okay. Sama je lah hukum. Sama. Adakan daging tu keluar. Kantung tu ada lagi. Kantung tak kira. Kantung tu sebab apa tak kira? Sebab dia bukan juzuk anak tu. Dia orang panggil lapisan je. Gitu. Lebih kurang itulah bahasa je. Jadi jangan mengajar silap lah. Mengajar hak reti. Mengajar hak reti, hak tak reti, wallahu'alam. Macam saya lah. Mutahiran isbiah. Hak ni saya reti, hak tak reti, wallahu'alam. Habis. Sirah Tabari. Sirah tu Tabari. Orang pun senang dengan, oh wallahu'alam. Mungkin guru lain ajar ada huraian dia. Dari sudut kita, wallahu'alam. Itu senang.
Oh ni masuk TV bah. Allah, berapa juta. Tu Ustazah Ustaz buat darah. Ustaz buat darah. TV hijrah dah. TV hijrah mengajar buat hai. Allah. Jelas salah. Jelas salah. Ya Allah. Tak tahu macam mana Ustaz aku heran. Mengajar, mengaji Mesir dah. Ni aku heran mengaji Mesir. Aku mengaji Uniza. Tak ada Mesir. Tak masuk TV je. Tu mengaji Mesir tu mengajar balik-balik Malaysia salah mengajar aku lempang utang Mesir. Pi mana Mesir ni pi mengaji ke pi duk merayap ke sana? Duk pi tengok piramid kot jadi Firaun. Balik-balik Firaun ni jadinya. Bukan jadi ustaz jadi Firaun. duk tengok piramid. Duk pi pantai kat Mesir tu. Oi kalau aku duk Mesir tak dan nak pihak tu. Tak dan. Aku ada duduk Terengganu pun kenal Gong Badak Tok Jembal tu pun 6 tahun ni kemudian belum belajar. Masuk master baru tahu Tok Jembal sini punya. Tu Tok Jembal belakang Uniza. Oh Tok Jembal ni, pantai Tok Jembal ni. Oh UMT pantai sini. Aku dulu mana tahu, dulu aku tak pernah pergi sini. Baru nak pergi lah, terjun pun baru nak main master. Tu dah reti baca lebih kurang sendiri. Majlis ilmu tak apa nak banyak, semua online belakang. Pergi, yalah, baru tahu terjun sini banyak punya. Dulu pernah pergi terjun sekali waktu di Roma, tu tak pernah pergi lah. Program kelas di mana-mana pun tak pernah pergi lah. Sibuk lah. Waktu degree tu. Kena sibuk gitu. Ni pergi Mesir, pergi mana tau. Pergi piramid lah, pergi situ lah. Naik kereta api, pergi mana lah. Balik-balik ngajar silap. tu masalah. Jadi syarat nak alik ni bukan kena pergi luar, kena pergi dalam. Bukan. Kesungguhan dalam diri sahaja. Tawakal kepada Allah Ta'ala, sungguh-sungguh itu sahaja syarat dia. Tak kisah hang mengaji luar kau, mengaji dalam kau. Kalau hang nak ilmu, akan ambil kesempatan yang ada. Talaki kau, rakaman kau, live kau, Google Meet kau, apa Meet kau, semua atas dasar nak mengaji, dia akan pergi belakang. Dan saya, khususnya budak-budak Uniza, saya katakan bahawasanya kena ambil semua medium. Tak cukup talaki depan guru sebab sekarang zaman terhad. Nak tunggu depan guru memang tak khatam lah kitab 4 tahun tu. Tok guru baca tu, Nurul Zalam. Contoh satu kitab Nurul Zalam, Dr. Tengku Ibrahim Hafizahullah Ta'ala. Baca Nurul Zalam tu sejak saya masuk diploma SEM 1 sampai sekarang tak habis. 7 tahun, 8 tahun dah. tu nak hujung kitab lah. Lagi 5 live nak habis. Tak habis lagi. Kata nak buat live nanti bila dah boleh sembuh semuka. 2 tahun lepas cakap tu. Sebab COVID panjang kan. Ingat COVID ni 3 bulan, 4 bulan lah. Panjang. Sampai 2 tahun. Sampai dah baca habis risalah Adabus Suluk. Tu sekarang risalah Mu'awanah pula. Kitab Aqaid Duriyah. Jadi nak tunggu syarah lambat lah. Ustaz Khairat baca Hasyiah Bajuri tak habis lagi. Taklim pun tak habis lagi. Yang habisnya dulu Syarah Siti Muafiq Masbuk. Dengan apa seorang lagi? Rasa ada seorang lagi. Masa saya degree dulu lah, Syarah Siti Masalah Ustaz Khairat baca habis khatam. Muriatu Musali Bab Mas Muafiq khatam. Lagi satu apa benda tau, tak ingat lah. Ada 3. Lepas tu baru taklim Hasyiah Bajuri tu waktu lah degree lah. Nak masuk diploma. Ustaz pun kata nak baca sampai Fathul Wahab. Kita pun. Semangat lah. sampai PhD aku duduk sini. Memang sampai PhD tu. Ustaz Mahdi lah baca kitab besar-besar. Memang sedap. Duduk Terengganu kalau tak reti ngaji habis. Rugi lah balik rumah senang. Terengganu ni bumi ilmu. Jangan duduk harap talaki kat Uniza ya, tak nak. Luar berlambak. Tanya lah. PM tepi. Ni Ustaz Mahdi ada api lah pengaji. Tak tinggi-tinggi dia buka. Masuk ya. Masuk ya. Dia universiti ni sistem ngaji dia lain sikit. Memang kena ikut peringkat. Tapi kena tengok tok guru buka kitab besar. Pi lalu. Tak ada masalah. Dalam masa yang sama, kita ikut tertib lah. Masa-masa kosong, kita pi pengajian-pengajian. Pi tengok live-live ataupun pengajian rakaman yang kita kecil-kecil. Tapi kalau Tok Guru Uniza buka kita apa, masuk ya. Hasyiah kah? Hasyiah lantar lah. Saya gitu. Macam dulu diploma. Sahih Bukhari. Masya Allah. Ngaji gila-gila. Sahih Bukhari. Lecturer buka. Sahih Muslim. Masuk tak tahu apa. Sampai pi beli syarah Ibnu Battal, syarah Bukhari.
12 jilid. Ustaz nak baca syarah Ibn Battah, beli. Kitab paling mahal beli, syarah Sahih Muslim, hasyiah Sahih Muslim tu boleh beli. Pakistan 900 lebih. Itu kitab paling mahal saya beli. Waktu tu lah diploma. Diploma SM2. Tak tahu syarat lagi, beli lah kitab besar tu. Gila aku. Tengok saja kat rak tu, bila aku boleh baca. Sekarang boleh baca lah kat rak. Sekarang Nurul Zalam daripada ustaz baca, daripada tak tahu arak, tak reti baca apa nahu surah, sampai sekarang boleh baca sendiri dah. Ni esok lusa nak baca Nurul Zalam. Nak khatam Tijan Narori eh. Nak baca Nurul Zalam. Nurul Zalam Bahjatul Wasail dengan Maraqi Ubudiyah Syarah Bidayatul Hidayah. Tiga kitab. Daripada tak tahu baca kitab, sampai habis baca kitab, ustaz tak habis baca. Jadi kena manfaat lah. Kalau Ustaz Mahdi, banyaklah kitab sosok khatam. Banyak. Jadi budak ini Zah untuk, kalau tak pandai cari, tak reti mengaji, rugi. Ngaji pandai, tak pandai mengaji, rugi kalau masuk ini Zah. Kalau di Malaysia ni nak masuk universiti mengana mengaji mengaji agama, saya syorkan Uniza. Ha, bukan tak asuk ni. Aku tahulah, ada kawan aku masuk UIA, UKM dan semua. Tahulah. Uniza sahaja. Ha, eh. Dan bila masuk Uniza tu, ha, kena retilah mengaji tu. Ha, okay. Dulu waktu saya mengaji awal-awal, tak ada tanyalah sini-sini. Tak ada lah macam apa ni, weh, nak mengaji kita apa, ula-ula-ula, manja. Penampak pun tau, manja nak mengaji kitab ni ke apa. Tanya sini-sini dulu, aku tak nak tanya, cari sendiri belaka. Tak nak tanya dulu, cari sendiri saya. Belambak dalam dalam FB, belambak syekh-syekh dua abang, belambak. Taib sajalah zaman sekarang, taib saja. Tinggal nak tak nak je lah tu ya. Ni tanya, tanya bukan buat pun. Duk kodoh-kodoh, pah kodoh-kodoh. Tak payah lagu tu. Duk Uniza 4 tahun ni akut lah sampai PhD macam kita tak apa. Kita nak PhD ni bukan nak PhD sangat, nak mengaji ya. Akademik bukan aku reti sangat. Akademik tu dia akademik. Oh sakit palok, sakit palok, sakit otak. Okay. Habis tu, wallahu ta'ala alam, sambung pula ada minggu depan, hari Khamis dan Jumaat juga, insya-Allah ta'ala. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khaira. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khaira. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khaira. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.